السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد اللهم سلام ريمسبا وصحاب تلاميذ الاستاذان صحه زيره الومي Uh, Gi Kalo dan semua yang hadir pada malam ini mulianya. Jadi ayat yang kita nak renungi pada malam ni ayat ke-28 daripada surah Al-Fathu. Nampaknya kita dah menuju dekat-dekat dengan penghabisan surah eh? al Alana Luka, Barakawakum. Uh, bagi mereka memiliki tafsir yang kasir, tolong buka jilid yang ke-9. Uh, kita berada pada tafsiran ayat yang ke-28, insyaAllah kalau sempat 29. Surah Al-Fathu ni merupakan surah yang ke-48 daripada Sunan Al-Quran. Ya. Yeah? Faizal, Muhammadun, Muhammad Zaki, lihat ni ayat ke 28. Kalau sempat kita masuk ke 29 dan seterusnya menghatamkan surah al-fatuh eh. Bismillahir rahmanir rahim. Wal ladzi rasulahu bil huda wa dinil haqqi li ala dini wa billahi shahida. Kemudian ayat yang ke-29 ayat penghabisan Muhammadur rasulullah walladzi namahu ashdaa ala al-kufari rahama bainahum. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرء أخرج شطأه وآزره كزرء أخرج شطأه فآزره فاستغلز فاستوى على سوقه يعجب زراع ليغيظ بهم الكفار وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم وسلام فتح Nur Rahman, Suhaila Maksud. Ayat yang ke-28 maksud, Dia lah yang mengutus rasunya dengan bau petunjuk dan agama yang hak agar dimenangkannya terhadap semua agama dan cukuplah Allah sebagai saksi. Muhammad itu merupakan utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengannya adalah keras terhadap orang kafir tetapi berkasih sayang sama mereka. Kamu lihat mereka rukuk, sujud, mencari kurnia Allah dan keridaannya. Tanda-tanda mereka nampak pada muka mereka dari bekas sujud. Demikianlah sifat-sifat mereka dalam Taurat dan sifat-sifat mereka dalam Injil Iaitu seperti tanaman yang mengeluarkan tunasnya Tunas itu menjadi tanaman yang kuat Lalu menjadi besar Dia tegak lurus di atas pokoknya Tanaman yang menyenangkan hati penanam-penanamnya Kerana Allah hendak membencikan hati orang-orang kafir dengan kekuatan orang beriman Allah menjanjikan kepada orang beriman dan mengenjakan amal yang saleh di antara mereka keampunan dan pahala yang besar. Alhamdulillah tuan-tuan uh, Jadi dalam ayat yang ke-27 ni Kalau kita perhatikan Allah SWT membawakan kepada umat Islam Tentang jaminannya untuk kemenangan Islam uh, yeah. Waladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq Dialah yang mengutus Nabi ni Membawa petunjuk dan agama yang hak Iaitu ilmu yang manfaat dan amal yang salih uh, Huda uh, Mana ilmu yang hak uh, Ya, yeah. bil huda wa dinil haq uh, Agama yang benar Iaitu amal salih kerana sungguhnya syariat itu mencakupi dua perkara iaitu ilmu dan amal. Al-Huda dengan din haq Kan itu doa antara yang paling banyak yang Nabi anjurkan kepada kita agar baca kan. Allahumma ini as'aluka al-huda wa tuqa wa al-afaf wa al-ghina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasnah Wahab, Fatimawati, Ustaz Zawawi Ghazali semua yang hadir pada malam ni. Jadi ilmu itu adalah apa yang sampai kepada kita dan kemudian beramal dengannya. Jadi ilmu syariat itu adalah ilmu syariat itu benar amal syar syariat itu diterima semua berita yang dibawanya adalah hak sedangkan semua keputusannya adalah adil li wazhirahu ala dini kulli agar menangkan terhadap semua agama iaitu atas semua pemeluk agama yang ada di bumi baik orang Arab ataupun Arab ahli millah iaitu agama samawi ataupun musyrikin cukuplah Allah sebagai saksi beliau rasulnya sedangkan dia penolongnya dalam kes yang telah kita bincangkan ketika berlaku uh, perjanjian di antara nabi dengan kaum kafir nabi dengan suhaib bin amr yang pada masa itu masih lagi kafir. Suhaib tidak setuju untuk mempersaksikan Nabi yang salam sebagai utusan Allah Swt. Kan kita akan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Seperti yang telah saya jelaskan, penjelasan oleh Imam Az-Zuhri radhiyallahu anhu dalam kitab beliau Al-Kawa'idul Kubra bahawa sini nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun ketika tahiyat Baginda akan mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Baginda tidak boleh mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anni rasulullah. Kan uh, kalau kita terjemahkan aku bersaksi tiada tuhan melainkan Allah dan aku bersaksi bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan utusan Allah, hamba-Nya dan utusannya. Kalau Nabi mengucapkan syahadah, pun Nabi ucapkan begitu. Nabi tidak mengatakan aku bersaksi tiada tuhan melainkan Allah dan diriku sendiri merupakan utusannya. Tak. Nabi mengatakan terkena syahdu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah sama macam kita betul. Bagi menunjukkan bahawa perintah Allah itu sami'na wa ata'na. Ini yang jelas para ulama seperti Azdurin Salam dalam kitabnya Al-Kawaid Al-Kubra. Jadi bila Suhail bin Amr tidak mahu mempersaksikan Nabi adalah utusan Allah dengan bantahannya terhadap Senali yang menjadi penulis perjanjian pada masa itu bila isi perjanjian dibentangkan bismillah bismillahirrahmanirrahim dia tak setuju tetap bismillahumma maka sekali padam ar-rahman ar-rahim tukar jadi bismillahumma tapi bila di antara Muhammad Rasulullah dengan Suhaib bin Amr dia sudah padam kata Rasulullah dia kata kalau tidak kalau aku tak aku menerima engkau sebagai rasulullah apa aku perang perang engkau wahai Muhammad maka letakkan di situ antara Muhammad bin Abdullah dengan Suhaib bin Amr Senali tidak mahu padam kalimah Rasulullah itu seperti yang telah kita ceritakan kepada tuan-tuan eh. Nabi bertanya kepada Senali manakah dia Rasulullah tu Nabi padam dengan tangan baginda yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Untuk diletakkan digantikan dengan Muhammad bin Abdullah. Di situ ada bagi penjelasan dalam dari para ulama. Senali ingkar terhadap perintah Rasulullah bukan bermerti ingkar menentangkan dosa tapi ingkar kerana tidak mahu kompromis dalam perkara yang berkaitan dengan hak Nabi itu satu kemuliaan untuk orang sepertinya. Macam juga Nabi menghalang Abu Bakar daripada uh, reverse ke belakang ketika Nabi hadir semayang lambat pada ketika itu sedang Abu Bakar yang menjadi, menjadi imam. Bila Nabi muncul, maka Abu Bakar reverse ke belakang, Nabi menghalangnya, memberi isyarat kepadanya supaya kekalkan jadi imam tapi Abu Bakar reverse juga ke belakang. Maka itu bukan berarti ingkar, itu merupakan satu uh, sifat tawaduk dan juga untuk tidak mahu kompromi dalam kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala Nabi eh. Jadi Yong Zubaidah barakallahu Jadi balik kepada kisah ni tadi, bahawasanya uh, Suhaib bin Amr nak letakkan tidak mahu menerima persaksian Muhammad sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab munasabah ayat ini kata Al Imam as dalam tafsirnya. Ha, ini saya nak tunjuk kepada tuan-tuan tafsir Al Imam As-Sabar Kandi. Eh. Tafsir menari. Namanya Baharul Ulum. Uh, yeah. Saya dah memiliki tafsir ni sejak 10 tahun lalu. Ni jilid yang ketiga. Ada tiga jilid sahaja. Uh, yeah. Tafsir Al-Imam Al-Samaqan mengatakan dalam dalam perkataan syahidah ni. syahidah. Wa illam yashhad suhail wa ahlu makkah. Walaupun penduduk Mekah dan diketuai oleh Sahih pada masa itu sebagai perutusan tidak mahu mempersaksikan bahawa Rasulullah itu utusan Allah. Tak mengapa. Maka Allah Taala menyatakan cukuplah Allah sebagai pemberi saksi. Kata Alimah imam Muhammad Tari Syarawi Rahmatullah Dalam kes ni tuan-tuan Kita sebagai contohnya Masa kita sekolah dahulu sebagai contoh Maka di sekolah mungkin kita dibuli yang laki lah ha, eh? Kita yang laki ni selalu kena bully kat asrama Tuan-tuan perempuan sekalian Ibu-ibu yang risau sangat lah Biasalah budak laki nak besar eh? ha, Nak guna identiti diri Ni yang menyampaikan ceramah ni pun Selalu kena pukul tuan-tuan Saya dah maafkan semua orang pukul saya Selalunya Yelah Budak-budak ha, tuan-tuan budak budak tuan tuan ha, eh? Tak ada sikit pun rasa Rasa apa Rasa Masalah tuan-tuan ni mula buat kalian eh? Tak ada sikit pun rasa Apa istilahnya Dendam pada Abang-abang Sini yang pukul kan tengok ceramah abang lain pun semua saya maafkan tuan, tuan tak ada siapa pun yang perfect yang maksum melainkan Rasulullah sallallahu Maka tuan-tuan ni mulia kaum dalam apa yang uh, saya nak bawakan kepada tuan-tuan bila kita lihat waqafa billahi syahida cukuplah Allah Subhanahu itu pemberi saksi kepada Nabi SAW Walaupun uh, semua orang menolak uh, Islam Tetapi Allah pasti akan menangkan Islam Kerana ayat ini menceritakan tentang uh, laluan uh, Walaupun dengan onak dan duri untuk umat Islam uh, menang Dan menaikkan panji-panji kegemilangan dan kehebatan mereka di kota Mekah Belum berlaku lagi pada masa berlakunya Hudaybiyah Tetapi Allah telah menunjukkan perjalanan ke situ tuan-tuan road map ke arah kejayaan ini tuan-tuan ya? Jadi kalau kita perhatikan ayat ni tadi bila keserasian dia dalam konteks penceritaan Hudaybiyah ni tadi iaitu para sahabat merasa kecewa, merasa bingung, merasa hairan dengan keputusan Nabi sallallahu yang nampak perjanjian Hudaybiyah itu tak menyebelahi mereka tetapi Allah turunkan ayat. Aa, ya yang saya nak bawakan contoh ni tadi adalah ketika seseorang daripada kita dibuli, dia aniaya di sekolah sebagai contoh. Kakak hati pun rasa renyuk, sedih. Ha, tapi yang lelaki ni biasalah tak cerita lah pada ibu, pada ayah kan. Ha, ya, yeah, tuan-tuan, perempuan banyak perempuan yang tengok ceramah saya pada malam ni. Kita ibu ni yang kisah sangatlah anak-anak kita dipukul. Tak punya lelaki biasa lah tu. Asal tak mati, tak apalah tuan-tuan. Yeah? Maka balik rumah, ibu pun tengok. Asal muka kau bengkak nak lah, kesiannya. Apa apa berlaku pada kau Ibu ni punya concern punya caring Betul tak Ah, ha, Ya maka ibu pun kata Nanti Ibu ambil tindakan Kepada yang Buat kamu Ya, nah, ya? Ha, ada sekolah pula yang kadang-kadang Kerana -kadang, kadang -kadang terlalu terpengaruh sangat dengan barat Pada hari April Fool Apa dipanggil? Bulan April eh April Fool eh ha, Maka macam-macam benda yang bukan lah Jangan buat lah tuan Benda-benda musyrikin buat ni Jangan buat lah Duk sapu muka dengan lu bagi dan sebagainya ada pula yang kalau birthday seseorang itu Dia tolaknya orang itu daripada tempat Sampai jatuh luka-luka Dia jadi kebanggaan pula ha, Regging eh Mas Rani Ahmad Ya ha, yeah? Jadi inilah dia antara budaya, budaya yang mungkar yang berlaku Jangan buatlah tuan-tuan Nasihatkan anak-anak kita Jangan buatlah perkara-perkara semikian ya. Eh? Ada pula pada hari, hari jadi tu Dia buat kek Dia tepuknya ke muka orang itu Macam-macam ada benda-benda mungkar Moshe buat kek tu patut-patut buat Bagi orang makan Dia tepuk ke muka Siapa pula nak makan Lepas tu Ha, Macam-macamlah benda-benda yang mengagut, eh. Maka si anak ni bila balik Ibu pun mendapati dia Mungkin luka, mungkin cedera Tapi ibu ni menolongkan dia, peluk dia uh, Protect dia, bagi jaminan pada dia Maka rasa aman, rasa tenang kan Kata Syekh Alimah Muta'uddin Syarawi Maka demikian juga dalam peristiwa yang berlaku Terhadap Nabi kita yang selam Dengan berbagai bentuk ancaman uh, وإذا يمكر بك الذين كفروا يثبتوك ويقتلوك ويخرجوك ويمكرون ويمكر الله الله خير الماكرين mereka buat apa sahaja untuk membunuh Nabi SAW Ataupun menyeksa Nabi SAW dan umat Islam ya, Sampai kita tahu kisah ketika uh, Sahabat Nabi seperti uh, Ammar bin Yasir dan istrinya Sumayyah Mereka ini merupakan antara syuhadat yang awal Mati syahid kerana agama Allah kan Siapa nama ni? Ammar bin Yasir uh, Bapanya Yasir Ibunya bernama Sumayyah ketika ibunya dia dia dia, dia dia, dia, seksa dengan begitu dahsyat dengan benda yang kita tak tergambar lah sebut oleh tuan-tuan ni. -tuan, eh? Agaknya seperti yang berlaku kepada umat Islam wanita di Bosnia Herzegovina 20 tahun lalu. Di buli dengan begitu teruk sekali tuan-tuan ditorture habis habisan tuan-tuan. dibuat eh? dia buat benda yang tak sepatutnya kepada wanita itu dengan auratnya dan sebagainya. Begitu sekali cengkaman dan penindasan yang berlaku kepada umat Islam. Sampai uh, Yasir pun mati dibunuh Maka Ammar ini anaknya terpaksa uh, Berdusta untuk mengatakan dia kafir Dan kemudian dia telah bertanya kepada Rasulullah SAW Maka turunlah ayat daripada surat Nahl, Ila man ukriha wa qalbuhu mutma'innum bil iman Kecuali lah orang itu ya, ya yang mulia Puan Syarifah Ayah ha, eh, Anwar uh, Fatimah Ati Barakallahu Fikum ha, Ya Apa dua tahun lagi ni apa ya, Jadi bu Oh ya kempen kempen satu rumah satu birkah yang kami sedang adakan bulan bulan kebangsaan ni eh. sampaikan pesan daripada penaja ni birkah namanya daripada barakah keberkatan mudah-mudahan tuan-tuan dapatkan untuk rumah kita kita sedang adakan satu kempen satu rumah satu keberkatan satu birkah Mudah mudah-mudahan ada barakah eh inilah birkah bersaudara daripada Zahazan Travel untuk mengelakkan Hari ini pun covid angkanya tinggi tuan-tuan ni -tuan, eh hari ni meninggal dunia berapa ratus orang mudah-mudahan dengan makan sahabat saudara ni kita ikut petua Rasulullah SAW kesihatan padanya merupakan syifat kepada semua penyakit melainkan kematian kata Nabi SAW ini adalah kata-kata yang benar daripada manusia yang sangat benar yang tidak berkata benda yang kebenaran iaitu Rasulullah SAW ok hey, tuan dapatkan bahasa saudara tuan-tuan boleh telan terus telah kunyah Kami ada yang kempen kemerdekaan pada hari ini Dapat beli lima Dapat lagi lagi satu percuma Dan dapat uh, korma ajwa dan juga mekjol uh, Cepat nak habis dah bulan kemerdekaan Akhir dengan 16 September uh, Iaitu hari, hari Malaysia eh? Jadi kembali kepada penjelasan berlaku kepada umat Islam Seperti Ammar bin Yasir Sampai beliau terpaksa mengatakan dia murtad Kembali kepada Rasulullah SAW, lalu bertanya kepada Rasulullah, apakah dia masih lagi Muslim? Lalu Allah menurunkan ayat illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kecuali orang itu berkata perkara-perkara mungkar, perkara-perkara kemurtadan tetapi hatinya masih lagi dalam keadaan Islam kerana dia terpaksa maka Allah mengira tiada dosa baginya. Dia tetap dalam Islam lagi. Turun ayat untuk mengatakan sahabat tersebut masih lagi kekal dalam keimanan. Kerana penindasan dahsyat, siri-siri penganiayaan, kezaliman, penindasan yang berlaku kepada umat Islam. Mereka cuba melakukan istiqsal. Istiqsal ni tuan-tuan cuba untuk ethnic cleansing. Nak habiskan umat Islam terus. Ha, seperti berlaku di Bosnia Herzegovina dulu tuan-tuan. Eh? Jadi penganiayaan silih penganiayaan kepada umat Islam ini sampai seseorang mereka berkata kepada Rasulullah wahai Rasulullah ala ala tastansirulana. Wahai Rasulullah, tidakkah Tuhan minta kepada Allah untuk dapat gambar Tuhan kepada kami Rasulullah? Kasihan kami wahai Rasulullah. Kami ditindas. Yang hanya pada hari ini berlaku embargo Berlaku apa tekanan ekonomi untuk Bani Hashim ketika Abu Talib masih lagi bertegas untuk bertahan ke Rasulullah Sallam semua siri penganiayaan berlaku kepada umat Islam. Tuan-tuan bayangkan satu persatu. Ha, tapi setiap kesusahan pasti ada kemenangan, kelonggaran, keluasan sepertinya. Seperti itu selepas daripada apa yang berlaku tuan-tuan. Jadi ayat ini memberi kepada kita gambaran tentang kemenangan Islam yang pasti akan hadir. Kita rasa lambat sebenarnya dia cepat. Masa berlalu dengan cepat tuan-tuan. Hari ni dah hari Isnin Padahal kita rasa baru hari Isnin lalu Sedangkan dah hari Jumaat Akan baca surat Al-Kahfi Ambil sunnah pada hari Jumaat Cepat sungguh masa lalu Setahun Saya rasa macam seminggu sebenarnya Seminggu rasa macam sehari Sehari rasa macam Kayu yang dibakar Daun kering yang dibakar Dalam api yang hangat Yang kuat Begitulah keberkatan yang mereka Dalam kehidupan kita pada hari ini. Jadi nak cerita pendeknya waktu Yang mana Allah SWT menjanjikan Umat Islam akan menang Bila kamu rasa panjang Sebenarnya di sisi Allah dekat Kalau kamu tidak bawa Islam ini Maka akan ada orang yang lebih layak Lebih baik daripada kamu Kamu akan ketinggalan pada masa itu Ini ayat-ayat yang telah kita bincangkan Dalam siri yang lalu Kuliah tafsir kita Tuan-tuan merujuk eh? Jadi dalam ayat ini Allah SWT mengingatkan Islam akan menang. Hari ini di Eropah walaupun uh, Turki Osmani dulu, Uthmani tak berjaya nak membuka Eropah menjadi Islam. Cuma sampai ke Perancis bahagian wilayahnya saja tak sempat nak pergi sampai ke UK untuk mengislamkan misi dakwah tersebut. Tidak berjaya begitu juga ketika Andalus Spain di bawah kepimpinan tabi'in terkemuka Abdul Rahman Al-Ghafiqi tak berjaya juga untuk membuka Eropah dari sebelah Perancis. Tapi pada hari ini Islam merupakan agama yang paling dominan di Eropah tuan-tuan. Bilangan orang menamakan anaknya dengan Muhammad bin Abdullah itu Muhammad lebih ramai daripada bernama John, Jack dan sebagainya. Bayangkan tuan-tuan Sampai kerangka pemikiran barat pada hari ini yang dipengaruhi oleh Yahudi, Zionis dan antarabangsa memaksa untuk tuan-tuan-tuan eh, bahaya nama Muhammad ni tuan-tuan. Sekarang banyak airport dalam dunia menghalang orang nama Muhammad. Tahu ni Muhammad bin Abdullah. Lagi sah-sah tak boleh masuk. US pun tak boleh masuk. Ada setengah negara bukan Islam dekat kawasan kita pun tak benar kan. Orang nama Muhammad bin Abdullah untuk masuk tuan-tuan. Dia takut mereka kepada nama ni. Kerana nama ni dah jadi satu dominan di negara Eropah sana. Jadi inilah yang dimaksudkan oleh Allah SWT. Kata Dr. Ratik Nabulisi Syekhuna dalam tafsirnya tafsir Nabulisi berkata bahawa izharuddin yang ini maksudkan kat sini adalah kemenangan Islam yang tidak pernah bernoktah. Ia tetap berlaku walaupun bukan lagi dengan cara peperangan tetapi dengan cara perdamaian dan diplomasi pada hari ini dengan kemunculan dan juga pembelian berbagai bentuk gereja yang ada di barat dan juga di di benua Amerika itu untuk dijadikan sebagai masjid. Satu benda yang di luar kotak pemikiran Tak ada orang mampu untuk fikirkan Perkara yang akan berlaku Tuan-tuan yang -tuan mulia Allah sekalian Tuan-tuan pergi ke Oxford University pun ada tempat semayang Ada masjid Oxford Tuan-tuan yang -tuan mulia Allah sekalian Pergi ke Paris Masjid di Paris ada Bilangan masjid dibangunkan di Paris Dan Paris menekan Islam pada hari ini Lebih cepat Rapid banding dengan Di Dibina je gereja-gereja di sana Bayangkan Uh, Syekh Dr. Tengusi yang kerap berdakwah di Eropah sebelum ini bercerita Bagaimana begitu ramai orang masuk Islam Berbondong-bondong Allahu Akbar MasyaAllah Tabaraka wa ta'ala Inilah nama yang Allah gambarkan Izharuddin Inilah Allah gambarkan Bahawa Waladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq Liudhirahu ala kullih Jadi Islam akan pasti menang Walaupun bukan lagi dengan cara penaklukan, pembukaan Tetapi Allah membuka hati-hati mereka untuk masuk Islam Negara China sebagai contohnya Untuk tuan-tuan-tuan Bilangan orang Islam di China itu Berapa kali ganda Daripada bilangan orang Islam yang ada di Malaysia Berapa kali ganda Mereka telah masuk Islam sebelum kita lagi Kita melihat orang China dekat airport Jumpa katalah kat airport Dubai ke Kita tengok semayang Pelik pula dia semayang eh? Macam ni masuk Islam Kita pun tanya dia Bila masuk Islam Macam ni masuk Islam Dia kata Saya telah masuk Islam 300 tahun lalu Terkejut ke 300 tahun Rupanya Tun Imoyang dia di wilayah China itulah masuk Islam Betul je tuan-tuan kalau pergi ke sebahagian wilayah kat negara China Alhamdulillah saya dah pergi nanti kalau tuan-tuan nak pergi lepas PKP mudah-mudahan Allah angkat daripada kita Covid ini eh nak pergi uh, berziarah ke negara China uh, kami ada pengalaman menguruskan di China Liza Hazan Travel uh, ya yeah, kita pergi ziarah ulama-ulama kat China lah kan? uh, tak kita pergi melalui tempat-tempat yang banyak orang Islam China kat sana uh, ya yeah, kerana kad terkejut juga tengok waktu siang yang perempuan dia bekerja macam orang China pakai. <laughs> Bila balik ke rumah Bagi tudung Aa, Ya sebayang dan sebagainya Allah Al Allah bantulah umat Islam Nak ceritakan kepada tuan-tuan Bahawa Islam Mereka telah masuk Islam Sebelum Datuk Nenek Moyang Kita lagi tinggal di China Aa, Jadi Kebenaran Islam ni Tak pernah bernukta Dia akan tetap berlaku Dia akan masuk dalam hati Setiap orang Bayangkan Mongol Yang sangat uh, Zalim Dan juga maknanya, Umat Islam Sambil diceritakan Diceritakan sejarah Wallahualaf Jawan kebenarannya bahawa buku-buku ulama di Baghdad itu begitu banyak sekali dicurahkan ke dalam sungai Furat untuk dijelah untuk membolehkan mereka merentas sungai itu kerana tak jambatan telah dirobohkan ketika berlaku perangan mereka mencampakkan buku-buku dalam sungai itu supaya boleh menjadi titian ke atasnya kuda itu nak bergerak menyeberang ke sana banyaknya khazanah ilmu Islam yang telah musnah dalam penjajahan Mongol tiba-tiba Mongol masuk Islam bayangkan tuan-tuan di mula Allah sekalian. Ada setengah guru saya sebagai contohnya, Dr. Almarhum Dr. Yusuf Azuyut, seorang pakar akidah Jordan bercerita, agaknya buku yang tenggelam banyak oleh Mongol itu, buku-buku buku-buku yang merosakkan minda umat Islam agaknya. Jadi Allah tidak mahu dia sampai kepada kita, maka ia musnah dalam perjalanan tersebut. Wallahu'alam, saya tak jumpa rujukan mana beliau ambil. Tuan-tuan, ya? Tapi nak ceritakan Mongol yang zalim itu kemudian masuk Islam. Allahu Akbar, Masya Allah, wa Ta'ala. Allahu Akbar, Subhanallah, MasyaAllah, Tabarak wa ta'ala. Jadi inilah yang Allah maksudkan kemenangan Islam berlaku secara kontinuitinya uh, ada sampai ke hari kiamat. Kita biasa membaca cerita tentang musuh-musuh Islam, masuk Islam akhirnya. Ramai. ya, uh, yeah, di Belanda sebagai contohnya, Ali parlimen yang angkuh itu, yang masuk Islam dia. Pemain bola sepak berapa ramai yang masuk Islam. Yang yang tanpa segan silu mengaku berpuasa pada bulan Ramadan. Walaupun penat main. Tak apalah tuan-tuan, tak penting lah bagi kita Islam mereka tu caga mereka lah Tapi nak cerita bahawa Islam masuk ke dalam hati Umat Islam pada, masuk dalam hati umat manusia pada hari ini Lagi ditekan, lagi ramai orang masuk Islam di New Zealand sebagai contohnya Di Australia contohnya Di Barat contohnya Di Jepun Belum-belum mereka bina masjid di Jepun pada hari ini Indonesia yang ada di Jepun bina masjid Orang Malaysia yang bina masjid uh, ah yeah. ya, Guru saya Dr. Zuki Malik pun sedang mengumpulkan dana untuk bina al masjid di Suzuka kegiatan untuk mengisahkan mereka berlaku giat sekarang kami dah berjaya menterjemahkan buku almarhum Datuk Ismail Kamus yang bertajuk Indahnya Hidup Syariat dalam bahasa Jepun tuan-tuan kami dah terjemah Alhamdulillah dengan bawa uh, disupervise oleh uh, Dr. Uh, oleh Datuk Zulkifli Malik uh, teknokrat Malaysia Jepun dalam program ini tuan-tuan Alhamdulillah syukur begitu sekali buku Indah Syariat itu diterjemahkan ke dalam bahasa Jepun kerana orang Jepun nak belajar semayang macam mana dan sebagainya Pesawat yang berdakwah di sana pun berkahwin dengan perempuan Jepun pun ramai. Allah Akbar. Di Korea pun ramai juga. Di Singapura dekat dengan kita pun. Budak bijak dalam bidang IT. Tiba-tiba masuk Islam. Subhanallah, insyaAllah. Apa cerita ni tuan-tuan? Inilah yang Allah nyatakan. Izharuddin. Allah akan benarkan, akan menangkan Islam ini. Walaupun banyaknya tekanan dan kebencian oleh golongan musyrikin, kafirin munafiqin yang cuba mengapi-apikan uh, yang cuba menimbulkan kebencian kepada uh, orang lain terhadap Islam. Uh, ya, yeah. jadi waqafa Allah itu bagi kesian kepada Muhammad Muhammad contoh yang saya gambarkan tadi walaupun di sekolah kita mungkin dibuli, mengalami tekanan, stres dan sebagainya, tiba-tiba dengan kita pulang ke rumah dapat kedamaian dengan pelukan umi, ibu, yang berikan kepada kita jaminan bahawa dia akan protect kita walaupun dia tak boleh apa pun sebenarnya tuan-tuan kata Syekh Mutawalli Syarawi tapi begitulah peranan dalam ayat ini merupakan satu uslub satu gaya bahasa psikologi memujuk nabi dan umat Islam supaya terus berada di atas siratil mustaqim walaupun tekanan yang dialami begitu kuat tapi yakinlah Allah bersama denganmu sekian saja tuan-tuan untuk malam ni eh jadi saya nak ajar tuan-tuan doa ni pernah kita pelajari bersama-sama dalam kuliah-kuliah terdahulu. Kalau kita ni mengalami tekanan, panian daripada orang, uh, selalulah baca tuan-tuan ni doa yang Nabi SAW anjurkan. Hadis ni merupakan hadis riwayat Ahmad dengan sanad sahih. Allahumma inna naj'aluka ja fi nu'urihi wa na'uz bika min syururihi. Ajaran anak, anak kita untuk baca. Kau kalau kena aniaya orang, kat tempat kerja, kat sekolah, kat universiti, ah penindasan oleh orang yang tak bertanggungjawab terhadapmu maka amalkan doa ni Allahumma inna naj'aluka fi nu'urihi wa na'udzu bika min syururihi Allahumma inna na'udzu bika min shururihi. Allahumma inna naj'aluka fi nu'urihi wa na'udzu bika min syururihi ada kat sini eh muka surat 152 kitab Imam Syuuti ni yang tuan-tuan telah menikir. alhamdulillah askarul askar kemuliaan zikir pada muka surat 152 Doa kalau kita ni selalu kena aniaya orang selalu dinafikan hak oleh orang maka doa dengan anu an nabi SAW ini ini kisah berkaitan dengan penganiayaan kafir terhadap kafir ini terhadap muslimin tetapi Allah tetap beri kepada mereka kemenangan nanti ayat yang terakhir yang kita akan lihat malam esok insyaallah seperti yang saya akan jadikan rujukan teras lain daripada Ibn Katsir dan tafsir Qurtubi yang meletakkan bagaimana kemuliaan para sahabat terutamanya 10 orang itu untuk kita pertahankan mereka daripada kata-kata nista dan kata-kata buruk, kata-kata celaan yang datang daripada golongan Rafidah Syiah. Ha, sedangkan ayat ini diturunkan oleh Allah Taala sibu pada tahun lagi menceritakan kelangsungan iman kita adalah dengan daripada para sahabat sebenarnya. Begitu besar peranan para sahabat tanggungjawab yang telah lakukan. Ada satu kisah berlaku pada zaman Harun Ar-Rashid. Harun Ar-Rashid ni keturunan Ibn Abbas tapi satu lagi dia telah pun berjaya dipesongkan oleh golongan Rafidah Ada satu kisah yang telah menafikan tentang kedudukan Abu Hurairah. Lalu hampir-hampir saja mereka meragui satu uh, hadis berkaitan dengan per periwatan dari Abu Hurairah sehingga tabi'i yang terkemuka ini ulama yang terkemuka ini mempertahankan hampir-hampir boleh dipancung oleh Harun Rashid. Apa yang terjadi? Malam esok saya nak cerita wahai yang mulia Raja Rosli. Hadiahnya malam esok eh. Aa, terima kasih kepada Syifa Gauth. Jangan lupa tau dapatkan birka habat sodak daripada Zahazan Travel. Kami adakan kempen bulan kemerdekaan sekarang. Aa, beli lima dapat tiga percuma. Uh, jom dapatkan daripada Zahazan Travel. Terima kasih edit eh, ditengku ni. Eh. Barakallahu Fikum. Tolong share dah share ke belum? Lili Osman. Jazakallah khairan eh. Lagi sekali saya ingatkan kepada ibu-ibu, bapa, anak-anak kita nak masuk sekolah dah. Tolong dapatkan buku kem besar di salat. Bagi anak-anak sekolah rendah, sangat penting. Pastikan salat mereka daripada kecil. Kerana dengan salat lah ibadah yang lain diterima oleh Allah Mudah je buku ni Harganya murah je RM5 saja Tak sampai RM5 Di dalamnya padat dengan maklumat, panduan Kita ayah ibu pun boleh jadi pembimbing untuk mereka Yang best kat belakang buku ni pula ada pengukuhan Ada checklist Pastikan anak-anak kita telah buat satu persatu Supaya so, sempurna ibadah Semayang mereka daripada Al-Fatihah sampai Tashahud akhir eh. ini untuk menengah eh, untuk um, uh, tahap dua ni tahap satu tak satu daripada Tajah satu sampai tiga Dari empat hingga dari enam Dapatkan tuan daripada www.tagbiru.com.my tuan order online Kami hantar ke rumah Bagi cikgu-cikgu Tuan-tuan perempuan Boleh dapatkan daripada Sesmen Telaga Biru Untuk Dapatkan untuk anak-anak kita eh. Tolong pastikan anak-anak kita punya salat itu lurus Betul Jangan pandang enteng Nanti bila dah besar Bawa nak betulkan Tentu sukar Betulkan salat dari sekarang itu tuan-tuan tuan yang minat untuk dapatkan buku-buku lain Ada telaga biru Ada buku jawi Kami ada satu kaedah belajar jawi dengan cepat tau Namanya belajar dengan nombor Yang mengasaskannya adalah Ustaz Wan Azhar ha, Seorang guru pakar jawi dari Perak Dia ada buku khas bagaimana belajar jawi Satu jam anak orang asli pun boleh menguasai jawi dengan baik Baca menulis Anak orang Cina, anak orang India boleh menguasai jawi dengan baik. Ha, kita yang dah berumur yang tak kerti tulisan jawi ni rugi tuan. Jawi adalah Quran sebenarnya dapatkan daripada telagabiru.com.my eh. Taip je berkaitan telagabiru.com.my Kedai online ni tentunya dapatkan Dan Ustaz Wan Azhar pun selalu mengadakan kuliah-kuliah online untuk belajar jawi uh, Boleh pandu dengan buku tersebut itu juga kaligraf, uh, kaligrafi iaitu khat pun kita diterbitkan. Buku besar ni akan bantu anak-anak kita untuk tulis Quran dengan baik. Mana tahu satu masa nanti kata Syekh Osman Taha, orang Malaysia jadi penulis Quran itu anak-anak kita, kita latih dia sekarang Kami bekalkan buku khat ini untuk memperbaiki tulisan khat anak-anak kita Baiki dia sekarang, rugi kalau tak baiki tulisan khat Kerana dikatakan Sayyidina Ali wajah Orang yang elok tulisannya, rezekinya menjadi murah Eh doktor-doktor, elokkan tulisan kalian Saya senang, pesan nak baca Baik, setakatnya saya dulu untuk kuliah pada malam ni Bagi tuan-tuan yang melakukan ibadah akikah Kami di Zahzan Travel, sudi untuk membantu tuan-tuan melakukannya Di Mekah dan Madinah, berserta dengan jamuan Aa, dengan kadar yang lebih murah daripada kita adakan dekat tempatan, dekat tempat kita Terutamanya musim sekarang kita sukar nak mengadakan perkumpulan ramai-ramai Maka kami mampu untuk mengadakannya di Mekah, di Marina Dapatkan daripada Zazan Travel Butiran Lanjut eh? Baik, sekian saja dulu tuan InsyaAllah malam esok kita akan cerita keutamaan para sahabat Ayat terakhir daripada Surah al fathu Bagaimana kedudukan mereka dan kisah-kisah yang penting untuk menjadi itibar Bahawa Nabi telah melaknat orang yang melaknat ataupun mencela para sahabat jadi kita akan lihat uh, maksud ayat terakhir dan peranan kita dalam kehidupan memang kaitan dia kaitan kita untuk menjadi orang berkasih yang macam para sahabat itu keutamaan yang Allah pilih. Allah puji orang-orang beriman di kalangan jenis sahabat. Kerana sifat mereka al-ithar bil-akhirin. Yang maksud al-ithar bil-akhirin mengutamakan orang lain lebih daripada diri sendiri walaupun diri mempunyai hajat di situ. Eh? Baik tuan, sama kita tangguhkan pada malam ini dengan baca suratul asin tasbih kafarah. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا على القوم الكافرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من بارس والجنون والجذام من اللهم إنا نعوذ بك من زوال <سؤال> نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون وجزام من سيد الأسقام اللهم إنا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا مصيبة إلا نفسته ولا حاجة من هواء الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلى عديتها وقضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا تَمِنَا لنا نورنا إنك على كل شيء قدير يا الله جميع السرعة قولي حديد مجيس المقبل بالأمني يا ساكب منك يا منك يا ظالم منك وقبل يا أكبر يا يا Yang ada seorang pun yang belum dapat pasangan yang akan untuknya pasangan yang salih atau salihah. akan bahagia dunia akhiratnya. Yang ada seorang pun yang belum nikah anak yang kau pada anaknya pada yang yang salih yang salihah. Yang akan meneruskan legasi kebaikan untuknya sebab kematian nanti Allah. Kasihan kami yang kau mendengar, Ya Allah. Anda ada dengan kami merupakan para salihin, para salihan. Syafa'atkan kami dengan mereka, Ya Allah. Agar dimakbulkan segala hajat ini, Wahai Tuhan. Wa hati fi dunia hasanah, wa fila akhirati hasanah, wa kina'adha Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa barakallahu sallam alhamdulillah wa amin. Takullahu minna minkum. Kasih tuan, jumpa lagi malam esok insya-Allah untuk pengisahan dan penutup pada surah Al-Fath. Sekian, terima kasih yang mulia dan SB, terima kasih semua. Cija-cija. Kamu tak nampak dah. Abu Syakir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dinaikum wa amalatikum wa khawatim wa amalikum Amal Razimi Terima kasih Jumpa lagi Yesus Ahli Zahasan saya tinggalkan kalian bawa jagaan, pemeliharaan Allah SWT Kerana uh, dia lah zat yang paling agung, yang paling mulia Yang mampu memberi kepada kita segala kebaikan Terima kasih Dr. Nur Terima kasih, jumpa lagi Nur, Zia Umar Jumpa lagi yang Insya Allah. Safina Yusuf Sampaikanlah video ni mudah masuk dalam hadis Bali wani walau ayah Sampaikan daripada ku walaupun sepotong ayat moga ini termasuk dalam pesan Nabi kita Zainuddin, terima kasih semua Uh, terima kasih Wahai buku fila Saya cintakan tuan-tuan kerana Allah Jaga diri baik Fizul uh, Abu Syakir Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jana Yusuf Terima kasih Ishak Mak Said uh, Kakak tersayang Umur Nuair uh, Yang mulia Raja Ruzlin uh, Nur Hayati Julaiha Abdullah uh, Jana Yusuf Okay, eh, terima kasih semua eh. Rabi'ah Dahari Rabi'ah uh, Melati Sufa'at, terima kasih semua. Uh, Ustazah Nazira Abdul Rahim, terima kasih semua. Uh, Zaki Al-Afifi, uh, Nusahlan, Salisa Mat Shah, terima kasih semua. Uh, yang mulia Datuk, Datuk Asadi Osman, Suzi Daniel, terima kasih. Tak sempat nak sebut semua nama. Majlis Azura, uh, Mohd Rizan, terima kasih semua, terima kasih. Uh, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Smile Sunshine. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisa Talib. Maudid. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.